Boleh kita mendengar suara-suara wakil-wakil daripada Parti Pembangkang dan terakhir sekali suara daripada Gelang Patah yang menyedihkan bagi ahli parlimen veteran daripada tahun 69. Boleh minta maaf? Tak minta maaf. Masih berdiri, masih menggunakan perkataan salah tak, masih mengatakan dia dipisahkan. Peraturan jangan di PC pergi belakang. Peraturan jangan berbahasa. Bawa usaha saja. Jangan berbahasa. Diberi peluang. Daripada hari kedua. Memang hari ketiga dan hari ini keempat diberi peluang minta maaf je, tarik balik. Tak nak. Dia berjuang dan tak tahu berkata dalam dewan, maka kerajaan tak ada pilihan meletak mencadangkan usul. Dengan itu saya mewakili kerajaan menyatakan kepada Tuan Speaker, kami tak ada pilihan tetapi memohon bahawa mencadangkan usul ini. Terima kasih ini, Tuan Speaker. Yang saya akan mengeluarkan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalah ialah bahawa usul seperti yang dikemukakan oleh Muhammad Menteri di Jabatan Perdana Menteri di bawah perkara 1 itu tadi hendaklah disetujukan. Ada yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Tidak. Lebih suara yang bersetuju. Mohon belak lagi. Baik. Tuan Speaker. Belak lagi. Kita menyatakan. Belak lagi. Demikian loceng. Hadirin yang berhormat, keputusan undi adalah yang bersetuju 107, yang tidak bersetuju 77. Sesuai dengan keputusan ini, saya minta yang berhormat Gelang Patah untuk meninggalkan dewan ini. Satu berkecuali. 77. Satu berkecuali. Autorizasi. Pelatulah masalah. Tidak rekod satu berkecuali. Ya, tak apalah. Keputusan yang dari tangan saya 107 menyokong dan tidak bersetuju 77. Satu berkecuali. Datuk Speaker, satu berkecuali. Ya, satu berkecuali ya. Okay. Ya, Gelang Patah berkecuali. Ya, Patah berkecuali. Datuk saya berkecuali supaya ada no comments motion, Perdana Menteri berkecuali. Ya. Dipersilakan. Baik, Yang Amat. Sila tinggalkan dewan, Yang Amat. Dengar dulu. Ada setuju? Sebagai Perdana Menteri, setuju? No comment motion, Perdana Menteri berkecuali semacam satu. Baik, Umat. Setuju? Kota Perdana Menteri. Saya minta yang Umat Gelang Patah tinggalkan dewan. Oke, okay, bye-bye. Kita lengkap, kita lengkap. Bye-bye. Baiklah, Yang Amat. Sidang masyarakat dewan ini tangguhkan hingga jam 2:30 petang ini.